Bravo skip. Skaters. Skaters. Calf jump. Calf jump. Pistol squat. Pistol squat. Pistol squat. Pistol squat. Side to tuck jump.
Side to tuck jump. Hip flexor stretch. Hip flexor stretch. Switch. Charlie skip. Charlie skip. Charlie skip. Charlie skip. Good morning. Good morning. Bravo skip.
Bravo skip. Skaters. Skaters. Calf jump. Calf jump. Pistol squat. Pistol squat. Pistol squat. Pistol squat. Side to tuck jump. S
Side to tuck jump. Hip flexor stretch. Hip flexor stretch. Switch. Charlie skip. Charlie skip. Charlie skip. Charlie skip. Good morning. Good morning. Complete.
complete.